Assalamualaikum, assalamualaikum, salam sejahtera warga Bido. Kita sekarang ada di jalan Bido Ketapah dekat area Kampung Tususun Tambahan Kampung Tususun Tambahan di dekat apa sebelum kilang Cahaya Muda Cahaya Muda di Jalan Tapah Ada kemalangan kemalangan berlaku antara kereta Pro 2, kereta Pro 2 dan lori 3 tan membawa telur ayam Kita tengok kat sini teruk juga Kita teruk juga, harap-harap mangsa-mangsa dapat selamat dapat selamat. Kita tengok sekarang kejadian ni berlaku lebih kurang dalam satu jam lepas. Kenderaan lori 3 tan membawa telur ayam. Kita tengok kereta Myvi baru Myvi baru. Dan kenderaan lori 3 tan. Pada semua sahabat data kalau lalu kawasan ni, tolong perlahankan kenderaan anda sebab sekarang berlaku sedikit kesesakan sebab jalan menjadi satu hala menjadi satu hala. Dan kita tengok ada pegawai polis datang membantu menjaga lalu lintas. Kita tengok telur ayam banyak telur ayam habis berterabur. Bang, terabur okey bang? Terabur okey tak? Ha, terabur okey. Semua tu kereta pun okey semua. Okey, semua tercerah barang kita tengok telur ayam di penuh satu lori satu lori 3 tan. Habis semua. Memang banyak telur ayam. Ni grade A ni telur ayam. Kita dapat tengok aja. Ini company mana bang? Bido punya. Abang. Company mana punya? Oh, Selin River punya kilang ni. Kilang daripada Selin River ni. Nak hantar ke Ipoh mungkin, nak hantar ke Ipoh kita tengok ni kereta punya part Kita punya part pun sampai ke sini Ini kemungkinan laju ke, tak tahu macam mana. Gagal berfungsi. Harap cedera parah kemungkinan cedera parah ni. Kita tak tahu siapa punya kereta ni. Harap-harap dipermudahkan segala urusan. Yang baik-baik saja kepada tuan punya kereta, pemandu. Kita tengok dah bawa ke hospital Tapah Dah bawa ke hospital Tapah. Okey. Siapa yang ada yang kenal dengan nombor kereta ni QSB 112L, orang mana kita pun tak tahu Okey, info daripada daripada Jalan Tapah Bido kepada pemandu-pemandu yang lalu kawasan ni, tolong info, tolong perlahankan kenderaan anda sebab ni kawasan ni memang biasa berlaku kemalangan Kemalangan kawasan ni memang biasa berlaku kemalangan yang teruk ini kereta menyebabkan jalan setengah hala Okey. Saya info anda sebab tadi kebetulan dapat info daripada sahabat kita dari Bido, saya terus gegas ke sini nak buat liputan kepada anda-anda semua yang melalui kawasan ni. Salam takziah kepada keluarga-keluarga mangsa. Moga dipermudahkan segala urusannya. Dan yang baik-baik sajalah, kita doakan kepada mangsa yang mangsa-mangsa yang terlibat dalam kemalangan ni InsyaAllah yang baik-baik sajalah. Satu lagi kawasan ni, saya ingat memang lori ni pun tak tahulah kemungkinan break ke problem sebab dia turun bukit daripada, saya dapat info daripada Bido ke Tapah, dia turun bukit daripada taman daripada Tanah Mas tu memang bukit kemungkinan saya tahu macam mana break dia ke apa. Tapi yang itulah, memang teruk lah, memang teruk keadaan dia ni, memang teruk.
keadaan spare kereta Myvi tu sampai ke sini ya, memang terheret ya, terheret. Dan kita tengok telur ni hancur eh. Ini beribu-ribu telur eh. Telur ayam ni beribu-ribu eh. Memang banyak lah hancur lah. Ini berbau akan bau busuk lah ni. Dari syarikat ni memang apa nak buat kan. Kita tengok memang banyak. Okey, kepada info warga-warga Bido memang tak boleh nak ambil terus ni. Ni orang punya. Saya semua info kilang daripada Slim River eh. Kilang telur daripada Slim River. Salam takziah untuk semua. Okey, yang baik-baik doa untuk kita semua. Saya info daripada anda semua. Jaga pemanduan anda, jaga keselamatan. Jaga diri masing-masing. Okey, assalamualaikum. Selamat pagi. Radi Buah info daripada warga Bido. Info semua terbaik. Doa yang baik-baik. Assalamualaikum.